Assalamualaikum semua. Welcome on board. Hi guys. Okay, I nak cerita kat korang video I pergi umrah 2021 bulan 12. Okay, kita orang ni buat DIY actually, which is hotel, flight, mutawif, makan, minum, transport, semua sendiri. Nanti I akan cerita kat korang macam mana kita orang buat. So sebelum tu ni video I tengah jalan-jalan dekat airport Dubai. Besar gila. It's like a shopping mall. Banyak gila dia punya shops. A lot lah. Jom. Okay, jalan-jalan dulu sebelum boarding. Sebelum tu I nak cerita lah sikit. Sebabkan I was a crew, so I dapat tiket murah lah untuk pergi ke Jeddah. I think I pay like 700 I guess pergi balik untuk satu orang. So daripada Jeddah tu nanti kita akan buat umrah dulu, stay untuk 4 hari 3 malam, dan lepas tu kita akan naik train pergi ke Madinah. We have 1 hour and 35 minutes before landing. So my husband Izzat dah tukar baju. He has changed the ihram to wear this. And then kita dah niat ihram juga. And kita ada buku panduan ni, so along the way you kena lafaz talbiyah, which is the lafaz itulah, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika lak labbaik, innal hamda wa ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Keep on baca ni sampai kita sampai ke Tanah Haram. See you later. Kita dah sampai dekat Jeddah Airport. Then we're bargaining for taxi. Taxi dekat situ sikit darah lah. Ada yang 500, ada yang 400. So kita dapat bagi sampai 300. 200.5 kot rasanya. So sebab taxi tu besar, tapi kita berdua je. So it's a good price lah, 250 riyal. Naik taxi dalam perjalanan tu dalam 1 hour. It depends on the traffic lah I rasa. So ni sedikit sebanyak kita orang punya video perjalanan pergi ke Tanah Haram. Okay guys, I tak ada video check-in hotel. Tapi hotel dekat situ dalam 500 satu malam, because kita orang ambil yang ada Kaabah view. And kita booking dekat booking.com je or Agoda, if not mistaken is either Booking or Agoda. 500 ringgit 500 rial satu malam.
Tak termasuk tax dia agak mahal. It depends on the bilik. Sebab kita orang ambil bilik king. Sampai-sampai ke Tanah Haram, kita orang terus pergi check in, and then siap-siap pergi menunaikan umrah. And also kita bayar untuk umrah, untuk mutawif 200 rial if I'm not mistaken. Satu sekali buat tu lah. Nanti I letak nombor kontak ustaz tu. Korang boleh try lah. Ustaz tu orang Indonesia tapi dia bercakap bahasa Melayu very fluent, and dia sangat-sangat membantu. So dia macam our personal ni lah, mutawif lah kat sana. And that time was COVID, so a bit strict. Tapi we all manage well lah, alhamdulillah. So enjoy the view. Jabal Rahmah yang ada di tengah-tengah padang Arafah. Okay, hari kedua tu pula kita orang pakai mutawif yang sama. So dia bagikan kita orang taksi because dia boleh cakap bahasa Arab. So kita ambil taksi. Untuk the taksi kita bayar 200 rial je. I think less, 100 ya saya. Tak pasti, tapi it's like 200 below. Dia bawa kita satu hari pusing-pusing dekat Gua Hira, dekat Jabal Rahmah, all the tourist place tak, bukan tourist place, I mean all the tempat-tempat bersejarah yang patutlah untuk kita melawat, di mana ada kisah-kisah Nabi. Lepas kita habis semua melawat kawasan di Tanah Haram ni, dan kita orang balik ke Masjidil Haram dan buat second umrah. Because untuk buat second umrah korang kena keluar berapa kilometer, and then niat lagi dan masuk balik Tanah Haram dan terus menunaikan umrah. Pada masa itu sebelum berhijrah ke Madinah sempat dikejar-kejar oleh orang Quraisy yang Mekah hendak dibunuhnya. Ya, karena Rasulullah sudah diberi peringatan semasa di Mekah suruh berhenti, jangan berdakwah. Ya, tetapi Rasulullah masih lagi degil, masih lagi tak nak ikut cakap orang Arab Quraisy pada masa itu, sehingga orang Quraisy yang Mekah memang berunding, sudah berniat, sudah berhajat, mereka sudah dirancang berkaitan nak membunuh Rasulullah pada masa itu. Ya. Tetapi sebelum Rasulullah keluar daripada rumahnya pada masa itu, Rasulullah sudah diberitahu oleh malaikat Jibril kalau orang Quraisy Mekah berencana akan membunuh baginda Nabi pada masa itu. Waalaikumsalam. Jadi yang menjadi spy Rasulullah, yang menjadi mata-mata Rasulullah pada masa itu malaikat Jibril. Malaikat Jibril. Burung merpati yang bersarang dan bertelur di depan pintu gua. Yang ketiga, dengan adanya akar pokok-pokok yang memenuhi dan menutupi pintu gua. Kenapa ditutup pintu gua itu? Karena semasa Rasulullah sampai dalam gua Tur tu, ada sempat dua orang kafir yang berjaya mengikuti tapak kaki Rasulullah sampai di puncak bukit. Tapi bila dua kafir tadi sampai di depan pintu gua, mereka tak menyangka kalau ada orang dalam gua tu. Sebab apa? Sebab pintu gua sudah ditutup sudah. Kan, itu mukjizat Allah. Sudah sampai ya. Dekat sini ya? Ya. Atas tu? Ya, kita depan sikit, kita bergambar sikit untuk kenang-kenangan, saya cerita sikit, lepas tu kita balik ya. Okey. 1,5 jam. Oh, ada orang daki? Paling lama 1 jam lah. Dulu boleh daki kan? Sekarang pun boleh, tapi masanya jadi sekarang ramai orang daki. Tapi memasaknya 2 jam pergi balik, itu pun kalau tak banyak rehat. Kalau banyak berhenti, macam saya sudah tak larat kan. Sudah tua macam saya ni, tak larat. Ni ya.
bayangkan, kita rasakan macam mana perjalanan Rasulullah dulu daki ke atas bukit. Laluan pun tak cantik macam sekarang. Sekarang laluan dia sudah dibuat macam anak tangga. Jadi batu-batu ni diukir, dia buat cantik sehingga untuk memudahkan siapa yang daki Rasulullah. Dulu pada masa Rasulullah tak ada. Bukitnya terjal macam ni. Macam mana nak daki kalau macam ni? Kan? Sekarang sudah ada tangga. Jadi susah memang perjalanan Rasulullah yang dilalui dengan bersama Abu Bakar pada masa itu untuk sampai ke puncak bukit memang diperlukan usaha yang luar biasa. Ya. Jadi itulah. Jadi pada masa itu semasa Rasulullah dan Abu Bakar berada dalam gua, apa yang mereka buat? Daripada mana mereka dapat makan apa semua. Jadi semasa Rasulullah dan Abu Bakar berada dalam gua, jadi mereka dibantu oleh anak-anak Abu Bakar. Yang pertama yang bernama Abdullah bin Abu Bakar, budak kecil umur dalam 7 tahun, 6 tahun macam tu. Tapi dia boleh menjadi spy, boleh menjadi mata-mata. Jadi pada siang hari supaya tak curiga, ya. Jadi dia bermain dengan orang-orang kafir di Mekah. Pura-pura bermain tapi sambil dalam mencari info apa yang tengah dirancang, apa yang dibuat oleh orang kafir. Malam harinya Abdullah bin Abu Bakar tadi daki ke atas bukit sampai itu bagi report kepada Rasulullah. Wahai Rasulullah, wahai ayahandaku Abu Bakar, semua orang kafir sekarang tengah bercakap macam ini. Jadi selepas 3 hari baru keadaan dikira sudah aman. Jadi orang kafir pun menyangka Rasulullah sudah tak ada dah dalam Mekah ni. Jadi mereka pun sudah tak menutup lagi pintu keluar ni. Sehingga kemudian selepas 3 malam, ya, maka kemudian Rasulullah pun turun daripada bukit, kemudian terus pergi Madinah, tapi lalu di tepi Laut Merah dekat Jeddah. Jadi bukan laluan yang biasa digunakan oleh orang yang selalunya. Sebab di situ takut masih lagi ada yang jaga situ. Maka Rasulullah menjadi lebih. Pada masa itu Rasulullah tak tahu jalannya. Jadi Rasulullah menunjuk salah seorang guide yang bernama Amir bin Fuhairah. Amir bin Fuhairah ini seorang kafir. Orang kafir tapi dia boleh dipercaya, dia dibayar oleh Abu Bakar sebagai guide. Sebab Amir bin Fuhairah ini yang tahu jalannya, laluannya yang lalu tepi lautnya sampai ke Madinah. Itulah sejarah singkat perjalanan Rasulullah. Ya, jadi semasa dalam gua, semasa dua orang kafir tadi sempat berada dalam pintu gua, dinampak oleh Abu Bakar, wah ini ada bayang-bayang. Mungkin ada daripada sinar rembulan kan. Sinar bulan kemudian nanti ada orang yang berbisik-bisik. Nah, jadi sempat risau hati Abu Bakar. Dan Rasulullah untuk meyakinkan hati Abu Bakar supaya tak takut, maka Rasulullah pun berkata, "Ya Abu Bakrin, ma dhannuka bi itsnaini?" Wahai Abu Bakar, apakah engkau mengira kita hanya berdua saja dalam gua ini? Allahu thalithuhuma. Allah lah yang ketiganya. Maka daripada itu wahai Abu Bakar, la takhaf wa la tahzan, innallaha ma'ana. Maka daripada itu wahai Abu Bakar, janganlah engkau takut dan janganlah engkau risau. Karena sesungguhnya Allah akan selalu menjaga kita. Allah akan bersama kita. Allah akan mengawasi kita. Allah akan melindungi. Visit ke Gua Hira, Ustaz bagi ceritalah tentang kisah silam. Ya, supaya saja. Jadi selama 3 malam nanti saya tunjuk korang next video tu Jabal Rahmah bawa makanan apa kalau pergi. Lalu bagi report. Okay guys, stay tune. 7 tahun lebih, ada yang mengatakan 6 tahun, ada yang mengatakan yang penting tak sampai 10 tahun. Itu ikhtilaf, ada perbezaan pendapat di kalangan ulama berkaitan dengan umur. Okey, kalau nak bergambar